Bismillahirrahmanirrahim. Uhayyukum wa tahiyyatan islamiyah wa tahiyyatan mubarak wa tahiyyatan ahlil jinan wa tahiyyatan fiha salam ad-da'watu ala man hadzal faqir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad al-fardus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil bushrah salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa li jami'il masyaikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbalan wa dhanban maghfuran. Amma ba'd. Yang pertama-tama, marilah kita panjatkan puja serta puji syukur kita atas kehadiran Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala telah banyak memberikan kita kenikmatan-Nya, rahmat serta hidayah-Nya, sehingga kita dapat berkumpul di majlis yang penuh berkahnya ini. Yang mana di dalam majlis ini kita dapat mengingat Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga dapat berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka daripada itu, marilah kita bersama-sama untuk selalu mensyukuri kenikmatan yang Allah telah berikan kepada kita. Yang mana Allah paling suka kepada seorang hamba-Nya yang ketika Allah beri ia kenikmatan, ia langsung mensyukuri daripada kenikmatan tersebut. Akan tetapi Allah paling benci kepada seorang hamba, Allah tidak suka kepada seorang hamba yang ketika Allah beri ia nikmat, dia langsung lupa kepada Allah Subhanahu wa taala, ia langsung lalai kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka daripada itu, marilah kita bersama-sama untuk selalu mensyukuri kenikmatan yang Allah telah berikan kepada kita. Yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam kitab suci Al-Qur'an, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid, kata Allah. Yang mana artinya, jikalau kalian mensyukuri daripada kenikmatanku, akan kutambah. Dan jikalau sebaliknya, Allah Subhanahu wa taala mengancam daripada orang-orang yang tidak mau mensyukuri kenikmatannya. Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid, kata Allah. Dan barang siapa yang mengkufur daripada kenikmatanku, sungguh azabku sangatlah pedih, kata Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua kalinya, selawat serta salam, selawat beriringan salam tidak lupa kita hanturkan kepada Nabiur Rahmah wa Syafiul Umma inda yaumil qiyamah. Siapakah beliau? Tak lain dan tak bukan ialah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rela mengorbankan daripada harta-hartanya. Beliau rela mengorbankan daripada keluarga-keluarganya. Beliau rela mengorbankan daripada sahabat-sahabatnya. Bahkan beliau rela mengorbankan diri beliau sendiri demi tegaknya kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka daripada itu, marilah kita membalas semua jasa-jasa baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan berselawat kepada beliau. Sallu ala Nabi Muhammad. Tidak rugi bagi orang-orang yang berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jikalau kita berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam satu kali, maka Allah memberikan kita pahala 10. Dan jikalau kita berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 10 kali, maka Allah akan memberikan kita pahala 100. Dan jikalau kita berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 100 kali, maka Allah akan memberikan kita pahala 1000. Dan jikalau kita berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1000 kali, maka haram jasad kita menyentuh api nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Yang mana artinya, dan tolong menolonglah kamu dalam kebajikan maupun kebajikan dan takwa. Quran surah Al-Maidah ayat 2. Ayat di atas memerintahkan kita, menyuruh kita untuk melakukan daripada perbuatan baik, untuk menyuruh kita membantu daripada seseorang yang ingin berbuat daripada kebaikan. Jikalau ada seseorang yang berbuat daripada kebaikan, kita membantunya, bukan hanya dia yang mendapatkan daripada pahalanya tersebut, akan tetapi kita yang membantunya juga akan mendapatkan daripada pahalanya. Contohnya, jikalau kita membantu daripada seseorang yang jihad jalan Allah Subhanahu wa taala, kita menyiapkan daripada perbekalannya, kita menyiapkan daripada kendaraannya, kita mengurus daripada keluarganya dengan baik, maka insya-Allah kita juga akan mendapatkan daripada pahala jihad tersebut. Yang mana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man jahadza ghadiyan fi sabilillah faqad adza, wa man khalafahu fi ahlihi bi khairin faqad adza." Yang mana artinya dan barang siap jikalau kalian membantu menyiapkan daripada perbekalan orang yang jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, maka sungguh ia akan dianggap ikut di dalam jihad tersebut. Dan barang siapa yang merawat daripada keluarganya dengan baik, maka ia juga akan ikut jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan jikalau ada seseorang yang menyumbangkan daripada hartanya, bukan hanya dia yang mendapatkan daripada pahala tersebut, akan tetapi seseorang yang mengurus daripada uangnya, seseorang yang mencatat daripada uangnya, seseorang yang membagikan daripada uangnya dengan baik, maka ia juga akan dianggap bersedekah. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, jikalau kita tidak bisa melakukan daripada banyak ibadah, maka bantulah orang yang melakukan ibadah. Jikalau kita tidak bisa melakukan daripada dakwah, maka bantulah seseorang yang dakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Bantu sesuai kemampuan kita. Jikalau kita bisa bantu dengan harta, maka bantu dengan harta. Jikalau kita bisa bantu dengan tenaga, bantu dengan tenaga. Jikalau kita tidak bisa bantunya dengan apa-apa, maka bantulah dengan doa. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sambungan ayat di atas tadi ialah fala ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan wattaqullaha innallaha syadidul iqab. Yang mana artinya, dan jangan tolong menolonglah kamu dalam perbuatan dosa maupun pelanggaran, dan bertakwalah kamu kepada Allah, sungguh siksaannya Allah itu amat pedih. Quran surah Al-Maidah ayat 2. Ayat di atas memerintahkan kita supaya kita tidak melakukan daripada perbuatan-perbuatan yang tidak baik, supaya kita tidak melakukan maupun membantu daripada seseorang yang ingin berbuat dosa. Maka daripada itu, dekatkanlah diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jikalau kita sudah mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kita akan takut kepada Allah Subhanahu wa taala, dikarenakan kita melihat daripada keagungan-keagungan Allah Subhanahu wa taala. Kita akan melihat daripada keesaan-keesaan Allah Subhanahu wa taala. Kita akan melihat daripada kebesaran Allah, maka dari situlah kita akan takut untuk melakukan daripada perbuatan dosa. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada zaman inilah haruslah wajiblah kita sebagai umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menguatkan daripada benteng tauhid kita, untuk menguatkan daripada benteng keimanan kita, untuk menguatkan benteng kepercayaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan mengisi daripada waktu luang kita dan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Berkata Al-Imam Al-Jalil Al-Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai di dalam kitab Maulidnya, banyak daripada lantunan yang memuji baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak syair-syair yang memuji baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana salah satu syairnya, yanzilu fi kulli lailatin ila sama'id dunya wa yunadi hal min mustaghfirin hal min taibin hal min talibil haja fa ulilahul maqalib. Yang mana artinya, yanzilu fi kulli lailatin ila sama'id dunya, telah turun rahmat Allah kepada langit dunia ini
Wa yunadi, dan Allah bertanya kepada seorang hambanya, hal min mustaghfirin, adakah yang ingin meminta ampun kepadaku? Hal min taibin, adakah yang ingin bertaubat atas kesalahannya? Hal min talibil hajah, adakah yang meminta daripada hajat-hajatnya? Fa unilahul matalib, maka sungguh akan kukabulkan daripada hajatnya tersebut. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka daripada itu, Allah sangat sayang kepada hambanya. Allah sangat cinta kepada hambanya. Akan tetapi kita sebagai hamba tidak pernah untuk mensyukuri kenikmatan yang Allah telah berikan kepada kita. Maka pandanglah Allah dengan pandangan yang sangat indah. Maka pandanglah Allah dengan pandangan yang baik. Maka pandanglah Allah dengan pandangan yang mulia. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kesimpulannya, maka daripada itu dekatkanlah diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita membantu daripada seseorang yang ingin melakukan daripada perbuatan dosa. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Undur maqala wala tandur man qala. Lihat apa yang dikatakan, jangan lihat siapa yang mengatakan. Allahu yahdina wa yahdikum ala sawa'is sabil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.